Honda Civic FN2R ini merupakan gabungan di antara Conti dan JDM. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam Afi Project. Terima kasih kepada korang yang sudah klik video ini. Alright guys, so dalam video kali ini kita nak tengok sebuah jentera daripada Honda. Ia adalah Honda Civic FN2R. Honda Civic FN2R merupakan Civic terakhir keluaran Honda versi NA 2 pintu. Ramai yang tahu Civic FN2R merupakan Civic yang dibina di UK, sebab itulah ia digelar Civic Euro ataupun ada yang gelar Tayak Euro. Mula diperkenalkan pada tahun 2007 sehinggalah 2011, sama pasarannya dengan FD2R. Tetapi untuk pasaran FD2R agak meluas, mungkin disebabkan oleh pasaran Jepun yang mengeluarkannya, dan kereta ini didatangi dengan versi 4 pintu. Walaupun spesifikasi enjin mengenai FD2R dan FN2R ini agak sama, cuma perbezaannya daripada segi LSD. Semasa awal pengeluaran FN2R ini tidak disediakan varian LSD. Masuk penghujung pengeluaran FN2R iaitu pada tahun 2010 barulah ia disediakan dengan varian LSD, iaitu kepada enjin K20ZR. Enjin ini dapat menghasilkan kuasa pada bodi FN2R iaitu 200 PS ataupun 198 horsepower pada 7800 RPM dan 193 Newton-meter torque pada 5600 RPM, dibantu dengan transmisi 6 speed kelajuan manual. 0 to 100 dapat mencapai 6.6 saat, manakala untuk top speed yang dapat dicapai pada bodi FN2R ini 235 km per jam pada bodi yang boleh dikatakan agak berat berbanding FD2R, iaitu 1324 kg, manakala untuk berat bodi FD2R pula 1270 kg sahaja. Alright guys, so itu adalah mengenai spesifikasi yang terdapat pada FN2R. Okay, personally daripada diri saya, kalau kita buat perbandingannya dengan keluaran Honda UK sebelum ini iaitu Honda Civic EP3, bagi saya bahagian luaran lagi cantik untuk EP3. Tetapi daripada segi interior dalaman, mungkin FN2R boleh benar. Sebab kalau kita tengok interior FN2R, bahagian dalam agak nampak mewah, boleh dikatakan evergreen, seolah-olah kokpit kapal terbang. Ini cuma pendapat daripada diri saya, terpulang pada individu masing-masing yang menilainya. Tetapi ada satu benda yang berbeza mengenai FN2R, yang mana Honda UK menggunakan pada FN2R ini dan mendapat banyak juga kritikan daripada orang ramai semasa awal pengeluarannya dulu, iaitu suspension bahagian belakang FN2R. Untuk FN2R ini, ia menggunakan suspension traction beam. Suspension traction beam ini sama seperti Proton X50, Toyota Vios, Honda City, Volkswagen Polo dan banyak lagi yang menggunakan traction beam ini. Biasa traction beam ini diletakkan pada kereta biasa, boleh dikatakan kereta jenis ekonomi. Saya tak pasti kenapa traction beam ini diletakkan pada kereta yang berprestasi tinggi seperti FN2R ini. Ada jugalah saya cuba cari dekat laman web tetapi tidak dapat jawapan. Apa yang saya jumpa adalah ramai yang puji mengenai suspension untuk FN2R ini. Katanya handling agak baik. Pendapat saya, mungkin Honda UK pada masa itu mengikut trend hot hatch di sana, disebabkan oleh ramai kereta hebat-hebat menggunakan traction beam di sana. Seperti Renault Megane RS pun menggunakan suspension traction beam ini juga. Tetap hebat, tiap boleh kalahkan Honda Civic FD2R lagi di lintas Nürburgring. Sebenarnya formula untuk traction beam ini ataupun suspension traction beam ini bukanlah sahaja digunakan pada FN2R. Walaupun semasa awal pengeluarannya mendapat kritikan daripada orang ramai, tapi selepas itu pun engineer daripada Honda UK menggunakan lagi suspension traction B ini kepada FK2R, yang mana pada masa itu enjin pertama gabungan VTEC dan turbo. Masa
semasa pengeluaran FN to Art ini terdapat perbandingannya dengan pengeluar kereta di sana dalam kategori 2.0 liter kereta yang berprestasi tinggi ataupun kereta performance. Tetapi rata-rata kereta di sana menggunakan sistem bantuan turbo, contohnya Volkswagen Golf GTI MK5, Opel Astra MK3, Alfa Romeo dan beberapa lagi kereta lain daripada jenama lain. Untuk FN to Art cumalah dapat bertahan selama 4 tahun sahaja di sana, termasuklah FD to Art, kerana pada masa itu belah Eropah baru sahaja dilancarkan pengurangan karbon monoksida. Maka daripada situlah FN to Art tidak dapat menepati syarat-syarat emission standard yang semakin ketat pada waktu itu. Lebih kurang 4 tahun FN to Art dan FD to Art ditamatkan pengeluarannya di sana, dan pada tahun 2015 baru Honda UK mengeluarkan FK2R yang mana menggunakan enjin K20 GDI turbo. Boleh dikatakan agak lambat juga pengeluarannya di sana jika dibandingkan pengeluaran hot hatch yang lain, sebab pada masa itu Volkswagen MK6 GTI pun dah keluar, Renault Megane RS versi facelift pun dah keluar. Boleh dikatakan banyak versi baru dari Eropah yang keluar mengenai kereta yang berprestasi tinggi. Okey geng, so jadinya kesimpulan dekat sini, jika korang ini memiliki Honda Civic FN to Art pada hari ini, bagi saya agak berbaloi lagi sebab harganya average bawah 100k lagi berbanding Honda Civic EP3, yang mana harga untuk Honda Civic EP3 ini dah naik atas daripada RM100,000. Mungkin yang nak kelainan pada sebuah jentera Honda yang mungkin boleh dikatakan agak unik dengan barang kosmetik yang agak susah untuk didapati tetapi tetap ada. Untuk kosmetik luaran FN to Art ini kita kurang menerima sangat di Malaysia ini, sebab di Malaysia ini kita banyak menerima barang daripada Jepun ataupun JDM. Tetapi jangan risau, tetap ada dengan seller-seller yang terbaik Honda di Malaysia. Alright guys, so itu adalah sedikit sebanyak penjelasan saya mengenai Honda Civic FN to Art yang mana boleh dikatakan Civic terbaik daripada segi handling. Dan satu lagi, lupa saya nak bagi tahu mengenai Honda Civic FN to Art ini merupakan gabungan di antara Conti dan JDM. Alright guys, so itu adalah sedikit sebanyak video yang saya dapat hasilkan untuk kali ini untuk dipertonton kepada anda semua. Jadinya macam biasa, jika anda dapat sedikit sebanyak info ataupun knowledge daripada video ini, saya hargai sangat jika anda bantu saya dengan dua klik, iaitu klik tombol subscribe dan klik button like dekat bawah ni. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.